Now look at this. Random. Judy. Oh! Tab TMS or Lizzie. Tak nak bawa balik untuk keluarga. Bini saya dah tunggu. Keluar kita makan. Wow. Ya, Tengku. Anak-anak pun, anak-anak semua pun lapar ni. Anak kucing ke Tengku? Tak, anak manusia. Look at that. Look at that. Wah, besar. Oh, my kaki. Ah. Oh, you guys should order the roti canai. It's really good. Kita pun, oh really? Yes, the roti canai. Yeah, I love it. Obi, Obi. Obi. LBP. Bah. Han tri misai ya. Huh? Han tri misai han. Wow. Look at the lighting. Look at my face. Damn beautiful. Han kiss. Han kiss. Huh? Sun flying kiss. Sun kiss. Dia tangkap bro. Ah bro.